Wa ulaika humul muflihun. Betul? Okey. Soalan kita mengaji malam ni, kenapa ulaika diulang sekali lagi? Kenapa dalam ayat lima ada dua kali ulaika dan dia kata boleh wakaf pada perkataan min rabbihim. Lah tapi boleh wasal. Bo boleh wakaf, apa makna boleh wakaf? kan dia letak sili situ sili itu maknanya boleh wakaf bila boleh wakaf bermakna ayat sebelum dengan ayat selepas tu dua ayat makna dia dua ha? dua ayat apabila dia sebut dua ayat bermaksud di situ ada kelainannya tetapi dua ayat itu masih bercerita tentang orang yang sah sama jadi nak bagi tahu kat kita Kak mana kelainan dia? Kelainan dia bukan pada mubtadak. Sebab mubtadak dia ulang. Ula'ika wa ula'ika. Betul tak? Kelainan dia lah pada khabar. Mana khabar di situ? Al-muf Boleh tu? Okey, okey. Kita pergi persamaan dia dulu. Begini, begini. Ayat yang pertama adalah pemberitahu pemberitahuan. Maka pemberitahuan di sini dia seumpama bahasa pantun. Pantun tahu tak dia ada pembayang dengan maksud. Bahasa pantun. Contohnya pisang emas bawa belayar masak sebiji di atas peti. Pisang emas dengan masak sebiji dalam konteks bawa belayar tanpa kita tengok maksud dia kita dah boleh agak dia nak cakap tentang sesuatu yang bernilai sebab dia kait dengan pisang pisang adalah sejenis buah yang tahan lama bila dia bawa mentah lagi dia ambil buah dah, dah matang tapi belum masuk dia bawa naik kapal tu satu tangkai betul tak? Ah ha, satu tanda lepas tu dia letak lah maka pisang tu boleh tahan lama untuk pelayaran tu boleh makan seminggu tu maksud dia bermaksud benda tu bergu berguna lepas tu tiba-tiba dia pun tengok masak dah sebiji di atas peti maksudnya sudah sampai masa pisang itu akan ma masak semuanya jadi apa dia nak cerita sesuatu yang ba yang baik begitulah juga di sini bila dia kata ulaiika hudam min rabbihim mereka itu di atas petunjuk Tuhan mereka. Mereka baik dari sudut makna dia satu jaminan mereka berada di atas petunjuk. Tetapi ayat tu puhati ke belum? Ayat itu belum puhati. Sebab apa? Sekadar berada di atas petunjuk. Tapi apa yang akan dapat? Dapat apa kalau berada di atas petunjuk? Betul tak? Ah? Sebab itulah ayat ini dia berhenti dekat tengah-tengah itu. <tuh> kerana khabar di antara kedua ayat itu berbe berbeza di mana khabar ayat yang pertama ala hudan itu khabar itu dalam bentuk dia panggil khabar untuk menyatakan ha, dia panggil isbat mensabitkan memperakukan mereka itu berada di atas petun petunjuk tetapi khabar dalam ayat yang kedua Bukan memperakukan tetapi Taukid Taukid Menegaskan Tetapi menegaskan di situ Dengan satu makna yang baru Apa dia? Humul Muf Dehun Mereka itulah sebenarnya orang yang berja Jadi kelainan khabar di sini Perasaan tak? pada khabar yang kedua Dia ada hum Lepas tu ada muflihun sebagai khabar. Hum di situ dia panggil domirul fasli. Domirul fasli. Domir yang dihadirkan untuk menjelaskan lagi maksud khabar yang nak disampaikan. Apa dia? Kejaya? Kejayaan. Boleh? Aa, jadi di sini bila disebut mereka itulah sebenarnya yang berjaya baru kita pun faham. Ulaika lahum rabbihim. Kalau setakat dapat hidayah saja, tak dapat natijah. Buat apa? Eh, awak betul dah. Luluh dah pandai dah belaka, jadi semua dah. Okey dah. Lepas tu? Tak ada apa. Tak Tuhan nak cerita, kejayaan yang sebenar ialah produk daripada hidayah. Hidayah yang kita dapat tadi apa produk dia? Al-Falah iaitu membawa keja, kejayaan dalam hidup. Sebab tu kalau ada ilmu saja, ada ilmu saja, tahu semua sekali tetapi tidak boleh membawa al-falah. Apa makna al-falah? Solusi. Kalau kita tak faham bahasa Arab, al-falah itu solusi. Mana orang yang boleh membawa penyel, penyelesaian Dia boleh memberi jawapan Dia boleh menyelesaikan masalah Dia boleh memberi apa nama cadangan Dia boleh melakukan tindakan Menambah baik itu al-farah Sebab itulah pada kalimah muflihun itu Ada beberapa ciri yang Allah Ta'ala sebut Pertama ada domir sebelum khabar Domir penegas Sedangkan ala hudan tadi tak ada domir tak ada penegasan. Dia sekadar pemberitahuan biya, biasa. Lepas tu yang kedua. Khabar. Khabar pada Muflihun itu. Ha, dihadirkan dengan Alif. Alif Lam. Selepas domer Ada Alif Lam. Maka Alif Lam di situ maksud dia taksis. Maknanya. Hanya mereka yang dipanggil berjaya. Hanya mereka yang dipanggil berjaya. Kita hari ni. Berjaya bila nampak ada duit banyak ada harta banyak ada pangkat besar ada kuasa betul tak? Ha, ada pengaruh tak apalah boleh dikis best of our best ha, lepas tu berapa lagi? best relax best begitu lepas tu gak ramah orang puja ha, berjaya tu berjaya tu padahal tuan yang menyanyi habis seksi jadi lagu tu manusia hari ni manusia hari ni dia ni lagi tu berjaya ada follow ramah eh aku nak tanyalah hak follow ramah ni agak-agak kalau kita mati dia mari tak semayang jenazah kita dia sedekah dak bacaan al-Quran untuk kita dia ingat dak kita tak, tak ingat ingat ha ni jadi jangan tertipu Tuhan cakap orang yang ada lima sifat tadi dia ada petunjuk barulah dia itu muflihun